Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resepi kali ini ialah mac and cheese bakar. Tonton video sampai akhir untuk dapatkan rahsia dan tips mac and cheese meleleh macam ni. Jom kita ke dapur. Didihkan 5 hingga 6 liter air. Rahsia supaya makaroni atau apa-apa pasta tidak melekat ialah gunakan air yang cukup. Jika kurang air, kanji dari pasta akan bercampur dengan air dan inilah yang membuat pasta melekat. Tambah 2 sudu besar garam. Masak pasta, air kena masin. Hati-hati bila tambah garam ke air mendidih. Sekarang kita masukkan 200 gram makaroni. Ini cukup untuk 4 hidangan. Ini akan ambil masa lebih kurang 8 hingga 10 minit. Bila makaroni dah masak, toskan dan ketepikan. Seterusnya kita masak cheese sauce atau sos keju. Kalau masih belum subscribe, sila tekan butang subscribe. Tak susah, tekan je. Untuk sos cheese, kita perlu cairkan 50 gram mentega. Gunakan api yang tidak terlalu kuat. Sekarang kita masukkan 50 gram tepung gandum. Masukkan sikit-sikit supaya mudah dicampurkan dengan mentega. Kacau sehingga sebati dan masak sehingga berwarna kuning pucat seperti ini. Kemudian kita tuangkan 2 cawan susu segar atau fresh milk, sedikit demi sedikit, dan kacau. Jangan tuangkan terlalu banyak susu, nanti susah nak sebati. Kalau ada pemukul telur seperti ini, lebih baik. Masukkan cawan susu yang kedua dan kacau sehingga sebati. Tambah 1 tin susu cair. Campuran mentega dan tepung kita akan memekatkan susu dan menghasilkan sos bechamel. Sos bechamel ialah salah satu dari 5 sos ibu masakan klasik Perancis. Sos bechamel adalah asas kepada sos keju atau cheese sauce. Tambah 3 keping keju singles dan kacau sehingga sebati. Masukkan 80 gram cheese parmesan yang diparut. Cheese parmesan akan meningkatkan lagi rasa cheese sauce kita. Sekali lagi, kacau supaya cheese parmesan cair dan sebati dengan sos. Sos akan bertambah pekat. Tambahkan garam secukup rasa, tapi hati-hati kerana cheese dah agak masin. Saya suka masukkan 1 sudu kecil serbuk bawang McCormick ke sos cheese. Ini top secret pertama. Top secret kedua, tambah suku sudu kecil paprika. Ini akan menambahkan perisa sos dan juga warna sos. Kacau, jangan tak kacau. Sekarang kita dah boleh masukkan makaroni yang kita rebus tadi. Masukkan separuh dulu. Kacau. Dan bakinya. Mac and cheese asas dah siap dan boleh dihidangkan. Tapi untuk mac and cheese bakar ada beberapa langkah lagi. Kita perlukan 40 gram keju mozzarella yang diparut. Ini akan menghasilkan cheese yang lebih meleleh bila dihidangkan. 30 gram breadcrumbs berherba Itali jenama meriah. Kalau tak ada, breadcrumb jenis lain pun okey. 20 gram keju parmesan yang diparut. Kalau nak letak lebih pun okey, terpulang pada cita rasa masing-masing. Gunakan bekas lepeh yang sesuai untuk dibakar dalam oven. Jangan lupa panaskan oven ke suhu 220 darjah Celsius. Letakkan 1 lapisan mac and cheese yang kita sediakan tadi. Ratakan.
Lapiskan dengan cheese mozzarella. Diikuti breadcrumbs atau rimah roti. Dan akhir sekali, cheese parmesan. Sekarang kita masukkan ke dalam oven untuk garingkan breadcrumbs dan cairkan cheese. Ini akan ambil masa lebih kurang 10 minit sahaja. Bila permukaan atas dah kuning keemasan macam ni, mac and cheese bakar siap untuk dihidang. Terima kasih kerana menonton hingga ke akhir. Ada banyak lagi resepi yang boleh dicuba di sini. Klik mana-mana yang anda suka. Selamat mencuba dan jangan lupa subscribe.